Bye. Jangan tarik, tu kasi kopi. 9-1.
Kalau peti bola lah. Duduk situ. Ah, dai. Tak di sini ni. Itu tak membantu. Ha? Eh. Jual ha, dengar tu. Nampak usaha lah gila ni. Tiga satu. Woi. Kosong tiga. Satu silap. Yang kena pas tadi aku gitu. Oh, sorry lah. Dia tak apa. Dan kena muka aku juga. Mas, tu. Bola tu muka tak apa. Laju pun, main aku balik. Aku tengok lah. Memang bola kau tak laju. Kau nak marah lah. Ya. Naik. Oh, alamak. Kau ni pun sebuah tak jagalah. Kau macam tak bola kau tak laju. Kau nak simpan aja satu je. Aduh. Kan dah cakap tadi pandai dia satu je. Naikkan bola. Lima kosong. Ani. Wow. Ha ah, okey. Ambil. Ha. Ah, lepas lepas. Oi. Oi. Tolonglah. Tadi badan betul. Tadi boleh belok bola ini laju. Bola dia boleh lah. Saya belok. Bola belok ni semua lipat. Aslam. Syek. Oi. Buat dia. Tapi tekong kutu dengan sangat ding badan betul. Bawan? 6 satu. Satu ke? 5. Hop. Baik, naik. Oi. Oh. Longgo. 7 satu.